Okay, kita masuk tajuk seterusnya iaitu formula dan persamaan kimia. Kali ini kita akan masuk berkenaan dengan formula kimia. Eh. So apa dia formula kimia? So kalau kita tengok dalam buku teks formula kimia adalah perwakilan. Okay, perwakilan suatu bahan kimia dengan menggunakan huruf yang mewakili atom dan number subscript untuk menunjukkan bilangan setiap jenis atom yang terdapat dalam entiti asas bahan itu. Contohnya kalau kita tengok S ni, S untuk dalam apa tu untuk formula kimia, S ini rujuk kepada sulfur. Jadi kalau pelajar nak tahu simbol bagi sesuatu bahan kimia, maka simbol itu sesuatu unsur eh simbol bagi sesuatu unsur boleh tengok dalam jadual berkala unsur. Okey, tengok dalam jadual berkala unsur. Okey. So kita tengok contoh seterusnya. Okey, contoh seterusnya. Okey, bahan contoh dia bagi magnesium. So magnesium formula kimianya adalah Mg. Oksigen formula kimianya adalah O2. Jadi formula kimia menunjukkan magnesium hanya terdiri daripada atom magnesium sahaja sebab Mg sahaja dia bagi. So tak ada nombor subscript. Okey selepas Mg maka jenis zarah bagi Mg ini adalah atom. Tetapi kalau dia kata O2 gas oksigen ni O2. Okey formula kimia bagi gas oksigen adalah O2. O ini adalah refer kepada oksigen. Dua ini menunjukkan satu molekul gas oksigen terdiri daripada dua atom oksigen. Okey. Kita tengok contoh yang kedua, air. Air. Air formula kimianya adalah H2O. Maknanya, nombor subskrip menunjukkan dua atom hidrogen bergabung dengan satu atom oksigen. H refer kepada hidrogen, O refer kepada oksigen. H2 maknanya dua atom hidrogen bergabung dengan satu atom oksigen. Okey. Seterusnya kita tengok aluminium oksida. A untuk aluminium, O untuk oksigen. Jadi untuk membentuk sebatian aluminium oksida, maka aluminium oksida ini terdiri daripada nombor subskrip. Okey. Menunjukkan bahawa selnya, Okey dua atom aluminium bergabung dengan tiga atom oksigen. Okey. Jadi kita tengok lensa kimia dia kata apa dekat sini. Unsur ialah bahan yang hanya terdiri daripada satu jenis atom sahaja. Okey bila kita kata satu jenis atom sahaja, kalau kita tengok O2 satu jenis atom sahaja iaitu oksigen dengan oksigen maka O2 ini adalah unsur unsur seperti logam, gas dengan ialah bahan atom. Manakala unsur seperti gas oksigen ialah bahan molekul. Dan nombor subskrip untuk satu kita tak perlu tulis dalam formula kimia. Contohnya H2O. Nak royaknya sini oksigen ada satu maka satu kita tak perlu tulis tak perlulah kita tulis H2O1 tak perlu so satu ni kita tak perlu tulis jadi dia akan jadi H2O maknanya O ni kalau tak ada nombor satu menunjukkan dia dah satu okay. ni kita panggil formula kimia okay. kemudian bila kita dah formula kimia, maka kita pergi kepada formula seterusnya. Iaitu formula seterusnya adalah formula empirik dengan formula molekul. So, seterusnya ini kita akan tengok ada dua jenis formula molekul, formula kimia. Iaitu yang pertama formula empirik dan yang kedua formula molekul. Apa dia formula empirik? Okay, formula empirik siapa dia? formula empiris adalah formula kimia yang menunjukkan nisbah paling ringkas bagi bilangan atom setiap jenis unsur dalam suatu sebahagian. Nisbah yang paling ringkas atom-atom setiap unsur dalam suatu sebahagian. Okey, kat sini yang dia bonya adalah nisbah paling ringkas. Kita akan tengok apa makna nisbah paling ringkas. Formula molekul pula ialah formula yang menunjukkan bilangan sebenar atom setiap jenis unsur so, so, dalam suatu sebatian. Okey, dalam suatu sebatian. Jadi di sini kalau kita kata formula molekul, dikata kat sini bilangan sebenar atom. So kita bagi contoh yang bagi contoh di rajah 3.11 formula molekul dan formula empirik bagi glukosa. Okey, glukosa formulanya adalah C6H12O6. Ni kita panggil apa? Formula molekul. Okey, kalau formula empiris ni, dia kata ni sebuah teringkas, maka kalau kita tengok formula molekul, C ada 6, H ada 12, O ada 6, maka nak jadi formula empiris ni, kita kecil dia dengan sifir berapa? Sini boleh kecil dengan sifir N. maka bagi dengan N. So, dapat 1, dapat 2, dapat 1. Jadi, sine H12O6 ini adalah formula molekul. Iaitu satu molekul glukosa terdiri daripada 6 atom karbon, 12 atom hidrogen dengan 6 atom oksigen. Oh, ini hok sebenar. Okey, sebenar iaitu satu molekul glukosa sebenarnya dia ada 6 atom karbon, 12 atom hidrogen dan 6 atom oksigen. Okey, bila kita nak pergi kepada formula empirik. Formula empirik ni nisbah teringkas. Maka 6, 12, 6 ni kita boleh bahati mati dengan sifir berapa. Kalau paling kecil. Macam belajar matematik pun faktoran kan. Nak cari faktor tu kita kena mati dia. Sampai dia tak boleh nak kecil tau. Jadi bila kecil sampai tak boleh nak kecil. Maka kita dapati C ni 1, H ni 2, O ni 1. Maknanya formula empiriknya adalah CH2O. Okey, CH2O. Iaitu formula menunjukkan nisbah paling ringkas bilangan atom karbon kepada atom hidrogen dan juga oksigen. Iaitu 1 nisbah 2 nisbah 1. Ini kita panggil formula empiris di mana kita kecil. Okey, formula molekul itu kepada satu nilai yang kita tak boleh nak kecil dah. Jadi, hok kecil itulah adalah formula empirik. Okey. Contoh dibagi dalam jadual 3.3 formula molekul dan formula empirik bagi beberapa bahan. Ada setengah-setengah bahan itu formula molekul dan formula molekul dengan formula empirik dia sama. Dia kata kat sini setengah bahan formula empirik dengan formula molekul sama. Tetapi ada juga bahan yang mempunyai formula empirik dengan formula molekul yang berbeza. Contohnya air. Air, formula molekul H2O, formula empirik H2O juga. Sebab kita tengok H2O ni kita tak boleh nak mati dah sebab dia kecil dah. Jadi formula empirik akan sama dengan formula molekul. Sama juga dengan amonia. Formula molekulnya adalah NH3. Jadi formula empiriknya akan sama. Sebab kita tak boleh nak kecil dah NH3 tu kecil dah. Jadi formula empirik akan sama dengan formula molekul. Okay. Contoh seterusnya hidrazine. Hidrazine ni dia punya formula molekul dia N2H4. 2 dengan 4 ni kita boleh kecil. Kecilnya sifir berapa? Kecilnya sifir 2 dua kali satu dua, dua kali dua empat. Okey, maka formula empirik akan jadi NH2. Tak samalah sebab nisbah apa tu sebab bilangan atom ini bukan dalam bentuk teringkas. Okey, yang ni dah teringkas dan ini teringkas dah. Sebab itulah formula molekul sama dengan formula empirik. Yang ni tidak teringkas lagi. Maka nak ringkaskan ni kita boleh di, apa tu bahagi dengan nombor 2 so dapat NH3. Sama juga dengan propina. Propina diberi C3H6. Maknanya satu molekul propina terdiri daripada tiga atom karbon dan enam atom hidrogen bergabung. Okey, bila kita nak cari formula empirik, maka kita boleh kecik dua ni. Keciknya sifir berapa? Okey, katakanlah kita nak dengan sifir tiga. So, tiga kali satu tiga, tiga kali dua net. Okey, maka formula empirik akan jadi CH2. Seterusnya benzin. Benzina, eh? benzina C6H6. Maka bila kita nak cari formula empirik kita boleh kecil dengan CP ne, ne kali satu, ne kali satu. Maka formula empirik akan jadi CH2. Okey, boleh follow tak? Boleh faham tak? Boleh. Okey, boleh. Boleh. Okay. okay, boleh. So kita pergi kepada seterusnya. Okay, penentuan formula empirik. Macam ke mana kita nak tahu formula empirik sesuatu bahan? Kalau kita dah ada dah formula molekul, tak ada masalah. Kita pakai mati kecil dia dengan sifir, ikut sifir berapa pun janji dia kita akan dapat nombor yang paling kecil dah, maka ia formula empirik. Okey, so sekarang ni kita nak tengok apa dia. Formula empirik diperolehi melalui analisis peratus komposisi sesuatu bahan. Hal ini dilakukan dengan menentukan nisbah paling ringkas bilangan mol atom setiap unsur yang berpadu melalui eksperimen. Kita boleh cari formula empirix dengan menjalankan aktiviti di dalam makmal. Okay. So nanti bila awak ada masa, bila dah masuk sekolah nanti kita akan pergi makmal lah buat eksperimen satu-satu. Okay untuk kita duduk di rumah lagi ni maka kita cikgu bincang eksperimen. Okay bicar je lah. Jadi awak buat report. Jadi bila dah sampai kat sekolah nanti kita buat eksperimen tanpa report lah. Report kita dah buat dah. Okay. Seterusnya dia bagi contoh macam mana nak cari formula empirik Selain daripada kereta kecil, kecil macam tadi So kita boleh cari formula empirik dengan kaedah seperti dalam contoh 14 Okey, Contoh 14 diberi 1.35 okey gram aluminium berpadu dengan 12 gram oksigen untuk menghasilkan aluminium oksida. Apakah formula empirik aluminium oksida? Nak tahu formula empirik aluminium oksida. Kita ada empat langkah untuk mencari formula empirik. Langkah yang pertama, kita kena kenal pasti berapa jisim apa tu sebatian yang kita nak cari formula empirik iaitu form apa tu jisim bagi setiap atom dalam suatu sebatian tersebut. Jadi katakanlah sebatian tersebut adalah aluminium oksida. Aluminium oksida ini gabungan antara aluminium dengan oksigen. Maka kita letaklah aluminium oksigen. Okey. Jadi kemudian langkah yang kedua kita kena hitung bilangan mol jadi yang ni nak hitung bilangan mol kita relate dengan yang kita belajar di awal tajuk tiga. Okey. Iaitu apa dia? Iaitu bila diberi jisim nak cari bilangan mol maka kita bahagi dengan jisim mola. Okey. Oksigen 1.2 bahagi dengan jisim mola bagi oksigen berapa jisim ni? 16. So bahagi dengan 16. Aluminium berapa? 27. Bahagi dengan 27. So 1.35 bahagi dengan 27 akan dapat 0.05. Okey 1.2 bahagi dengan sebelah dapat 0.075. Okey yang ni langkah yang kedua. Langkah yang ketiga pula kita nak cari nisbah mod. Okey nisbah ini maknanya kita nak cari nisbah ini kita nak buat ke mana? Kita kena bahagi dengan nombor yang paling kecil bahagi dengan nombor yang paling kecil. Contohnya kat sini antara 1 dengan 1. Point, sorry. Antara 0.05 dengan 0.075. Kok mana kecil? 0.05 ni kecil. Jadi kita bahagi dengan nombor yang terkecil. Maka 0.05 bahagi dengan 0.05. 0.7075 bahagi dengan 0.075 juga. Jadi bila bahagi sini kita dapat, dapat 1 sini dapat 1.5. Okey, dia dapat 1.5, 1.5 itu bukan nombor genap. Dia nak nombor genap. Okey, bila nak nombor genap kita tak boleh nak bundar kat sini. Jadi macam mana kita nak jadikan genap? Kita kena darab dengan satu nombor supaya dia jadi genap. Nombor apa? So kalau kita nak jadikan nombor genap 1.5 ni, kita kena darab 1.5 ni kena darab dengan 2. Jadi bila sebelah O ni kita darat dengan 2, sebelah AL ni kena darat dengan 2 juga. Kat sini 1 kita darat dengan 2, jadi 1 darat 2 kita dapat 2, 1.5 darat 2 kita dapat 3, maka ini kita panggil nisbah paling ringkas. So bila dia dapat nisbah paling ringkas, maka kita boleh dapat formula empirik, situ. AL ada berapa? 2, jadi AL 2. O oh, ada berapa? 3. O3. Jadi Al2O3 itu adalah formula empirik bagi aluminium oksida. Okey, boleh faham ke tu? Ada soalan nak tanya, boleh faham tak? Boleh. Boleh eh? Okey. So kita pergi kepada contoh seterusnya. Okey yang ni cikgu ambil contoh eh. Contoh satu cikgu ambil. Lepas tu yang lain tu cikgu bagi untuk awak jawab ni. Eh? Okey so soalannya bagi apa tu soalan aktiviti 3.11 ni buat eh. Buat. Di mana dia kata sampel kalium bromida mengandungi kalium sebanyak ni, bromis banyak ni. Okey. So dia kata apakah formula empirik bagi kalium bromida. Jadi langkahnya buat apa? Kena buat jadual lah. Okey buat jadual. Okay. Jadi letak kalium sini, tapi biak sini. Okay. Jadi langkah yang pertama kita cari gisim dulu. Okay. Kalium berapa? 9.24 Bromin berapa? 12.8. Langkah yang kedua, kita hitung bilangan mod. Jadi kat sini 9.24 bahagi dengan berapa? Tengok kalian berapa? 39. Bagi 39. Okey. Kemudian untuk apa tu untuk bromin 12.8 bahagi berapa? Bromin berapa 80? Palingnya lapan So, tu kekakleto untuk cikgu. Boleh berapa cikgu nak tahu? Dapat berapa tu? 0.1 lah. mana? K. Okay. Kalium. Kalium. Okey. 0.1 Okey. Kemudian bromi? 0.1 juga. 0.1 ni juga. Okey. Step yang ketiga kita buat gapo? Kita cari nisbah kan? Atom. Nisbah kita tengok. Bila nombor yang sama, so nombor yang sama, maka kita bagi nombor yang samalah. Bagi 0.1 ni juga. 0.1 ni bagi 0.1 ni juga. Sebab dia nombor yang sama, dia tak ada besar tak ada kecil. So kita akan dapat 1 1 satu-satu ni adalah nisbah teringkas. Okey. Jadi bila kita dapat nisbah teringkas satu-satu, maka formula empirik dia, formula empirik untuk kalium bromida adalah kalium 1 bromida 1. Jadi so, dia akan jadi KBr. Okey, boleh. Okey, jadi di sini cikgu tinggal soalan seterusnya untuk awak jawab eh untuk awak jawab. So kita pergi kepada bahagian yang kedua hari ini. Bahagian yang kedua hari ini kita nak tengok eksperimen. Okey, ada dua eksperimen di sini bergantung kepada kereaktifan logam tersebut. Okey. Awak dah belajar tak silap cikgu? Tingkat tiga hari tu. Sini pasal habis dah tingkat tiga baru ni. Habis. Sains-sains. Sains habis, eh? Habis. Habis. Okey. Awak belajar tak siri kreatifan logam? Belajar. Belajar kan? Okey. Siri. Kita belajar siri. Awak belajar siri kreatifan logam, kan? So, kita ada gambar dia. Kalium. Natrium. Kalsium magnesium, aluminium, kan? Carbon, zinc, hydrogen. Ingat tak ni? Hmm? Ferrum, tellum, plumbum. Okey. Tak tak ingat. Tak ingat. Ni belajar kat ni, Kuprum. Belajar. Belajar kan? Okey, ni. Jadi maknanya siri kreatifan logam ni dia susun berdasarkan kepada kereaktifan logam tersebut apabila ia bertindak balas dengan O2. Okay. Jadi logam ni sebenarnya ada yang reaktif, ada yang kurang reaktif. Okay. Yang reaktif biasanya kita akan ambil hot ni. Daripada atas ni kita panggil reaktif. Hot ni, bawah ni kita panggil kurang reaktif. I reaktif. Okey. Jadi nak cari formula empirik sini kita bahagi kepada kereaktifan logam lah. Okey. Kalau logam reaktif, okey logam reaktif. Contohnya magnesium dia duduk atas gitu. Kita panggil dia logam reaktif. Maka ni kaedah kita nak cari formula empirik. Kalau logam tu logam kurang reaktif, contoh logam kurang reaktif, kuprum. Okay, kuprum ni logam kurang reaktif. Jadi ini adalah untuk logam kurang reaktif. Okay, kurang reaktif. Jadi ada dua cara kita nak cari formula empirik dalam makmal. Satu untuk logam kurang reaktif. Yang kedua adalah untuk logam yang reaktif. Nak tahu reaktif ke kurang reaktif, kita boleh tengok siri kereaktifan logam yang kita belajar masa tingkat tiga hari itu. Siri kereaktifan logam iaitu siri yang dibina berdasarkan kepada kecergasan logam tersebut apabila bertindak balas dengan oksigen. Kalau dia cergas, maknanya dia terbakar dengan cepat, terbakar dengan terang. Okey, itu dia reaktif. Kalau dia kurang, dia tidak terbakar. Tetapi dia menyala malak, okay, dia berbara. Okey, itu kita panggil kurang reaktif. Okey, Macam mana cara kita nak cari formula empirik untuk logam yang reaktif? Contohnya, kita nak cari formula kimia untuk magnesium. Okey, formula empirik untuk magnesium oksida. Kita tahu nak tulis magnesium oksida, MgO ke dia, Mg2O atau 2 ke dia, Mg2O ke dia ataupun Mg2O3 ke dia kita tak tahu. Jadi kita nak cari formula empirik kita boleh guna kaedah ini. Macam mana kita guna kaedah ini untuk mencari formula empirik. Okay. Bila kita kata magnesium oksida maknanya kita nak react magnesium ni kita nak campur dengan gas oksigen. Nak tindak balaskan magnesium dengan oksigen. Macam mana nak tindak balaskan magnesium dengan oksigen? Maknanya kita bakar magnesium dalam udara. Jadi bila kita bakar dalam udara, maknanya magnesium itu akan bertindak balas dengan oksigen di dalam udara. So kat sini, apa yang kita perlu tahu, kita dah belajar sebelum pada ni, nak cari formula empirik, kita kena tahu jisim kan? Kena tahu jisim. Kalau kita nak cari formula empirik untuk kalium bromida, maka kita kena tahu, first-first kena tahu jisim bagi kalium berapa, jisim bagi bromin, bromin tu berapa, barulah kita boleh hitung formula empirik dia tu berapa. Okey, so ketagangan ni sama juga dengan ni. Bila kita nak cari formula empirics untuk magnesium oksida, maka eksperimen ini kita perlu tahu jisim bagi magnesium, jisim bagi oksigen. Bila dah dapat jisim bagi magnesium dengan jisim bagi oksigen, maka kita boleh dapat, boleh dapat mengira formula empirics bagi magnesium oksida. Okey, so kita tengok langkah yang pertama. Okey, langkah yang pertama. Apa langkah yang pertama dibuat? Okey, yang pertama dikata timbang gisim mangkuk pijak bersama-sama penutupnya. Okey, timbang gisim mangkuk pijak bersama-sama dengan penutupnya. Okey, jadi ni kita ada mangkuk pijak ni penutup. Mangkuk pijak ni kalau dalam makmal awak belajar dulu dia ada mangkuk warna putih tu ada tutup. Okey, tu mangkuk pijak. Okey, dengan penutup lepas tu kita pun rekod jising. Okey. Yang kedua kita ambil pita magnesium sepanjang 10 cm kita potong lepas tu kita gosok dengan ketah pasir sehingga berkilat. Okey. Tujuan dia kita buat macam ni adalah untuk menyingkirkan, okey. Kenapa kita kita perlu gosok ni dengan ketah pasir ni sebab magnesium ni reaktif. Okey secara tak langsung dia akan react dengan udara. Kita letak dia dekat dalam piring, dalam makmal tu kita tidak tutup apa-apa. So dia akan react dengan udara. So dia akan terbentuk juga magnesium oksida sebenarnya. Dan ada juga pita magnesium mari ke sekolah kita ni dia nak protect magnesium daripada teroksida maka dia salut magnesium tersebut. Okay? Salut magnesium tersebut dengan apa-apalah. Jadi menyebabkan magnesium tu akan jadi tidak kala berkilat. Bila dia berkilat macam ni maknanya kala dia lah tu. Sebab sifat logam kan dia kelabu berkilat. Dia berkilat Ketua logam ni dia berkilat Kalau dia tak kilat Maka dia sudah mengalami tindak balas itu Jadi Tujuan kita gosok Pita magnesium dengan kertas pasir ni Adalah untuk Menyingkirkan Lapisan Oksida Pada Okey Permukaan Pita magnesium. Kita nak singkirkan dia. Jadi bila kita singkir lapisan oksida Makin kita akan dapati magnesium tu akan jadi berkilat. Okey. Jadi bila dia kilat kita pun gulung pita magnesium. Nampak tak gulung dia gulung ni? Pita magnesium ni gulung. Dan masukkan ke dalam mangkuk pijar. Dia masuk dalam mangkuk pijar kita pun timbel semula mangkuk pijar. Okey mula-mula kita timbel mangkuk pijar saja. Mangkuk pijar kita timbel mangkuk pijar ni kan? Okey. Yang kedua, kita timbang mangkuk pijar bersama penutup dengan gelung pita magnesium. Tadi mangkuk pijar dengan penutup. Sekarang mangkuk pijar penutup dengan pita magnesium. Okey, so yang kedua. Jadi daripada step ketiga ni kita tahu dah bila kita rekod jisim daripada sini kita boleh dapat jisim magnesium. Macam mana kita dapat jisim magnesium? Dua ni tolak dengan satu dapat jisim magnesium. Okey sekarang kita nak tahu oksigen sebanyak mana jadi kita kena react magnesium tu dengan oksigen. Kita pun letaklah mangkuk pijar tu atas segi tiga tanah liat yang berada di atas tungku kaki tiga. Kita pun panah. Okey panas mangkuk pijar tanpa penutup terlebih dahulu. Okey buka dulu penutup panah dia. Apabila pita magnesium mula terbakar, cepat-cepat kita tutup mangkuk pijar dengan penutup. Okey, boleh. Okey, tapi bila kita tutup mangkuk pijar dengan penutup, okey, magnesium tak boleh oksigen untuk dia bertindak balas dengan lengkap. Kenapa? Sebab bila kita tutup, oksigen tak masuklah. Okey, jadi macam mana kita nak suruh magnesium boleh bertindak balas dengan lengkap? Kita kena buka penutup ni. Okey, buka penutup sedikit secara sekali-sekala dan tutup semula mangkuk pijar itu dengan cepat menggunakan penyepit. Jadi kita buka sikit tutup. Kita tunggu sebentar, buka sikit tutup. Okey, boleh. Okey. Kemudian apabila pembakaran magnesium telah lengkap, buka penutup mangkuk pijar dan panas mangkuk pijar dengan kuat selama satu hingga dua minit. Okey. Sekarang ni kalau kita tengok ni, kita tengok dia kata buka sekali sekala. Bapa kita tutup ni, bapa kita tutup. Okey. Sebabnya kat sini magnesium ni bila dia react dengan oksigen, dia akan menghasilkan wasap putih. Okey, menghasilkan wasap putih ni. Wasap putih terhasil. Jadi kita buka ni sebenarnya nak benarkan oksigen masuk. Tetapi kalau kita buku lama, pasak putih tu big. Pasak putih ni kenapa dia? Pasak putih ni adalah magnesium oksida. Jadi bila magnesium oksida tu big, kita tak boleh lah nak timbang gisim dia. Sebab itulah bila buat eksperimen ini, kita buka, buka penutup sekejap, lepas tu tutup balik. Lepas tu kita buka, tutup balik. Buka, tutup balik. Okey, jangan bagi pasak putih tu keluar. Okey, boleh? Kita buat gitu beberapa kali sehingga bila kita buka kita tak nampak dah wasap putih. Jadi bila kita buka kita tak nampak dah wasap putih, maka kita pun buatlah step yang kedua, kita buka penutup mangkuk pijar, lepas tu panah sehingga 1 hingga 2 minit dengan kuat. Jadi kemudian bila dah selepas 2 minit, maka kita tutup semula mangkuk pijar. Kemudian kita biarkan dia sejuk ke suhu bilik. Kita nak timbal dah ni. Tapi buat apa kita sejuk ke suhu bilik? Sebab penimbang yang kita guna itu dia sensitif terhadap haba. Jadi kalau kita, okey kalau kita tidak sejukkan dia, maka neraca itu akan cepat rosak. Neraca penimbang akan cepat rosak. Jadi bila kita sejuk ke suhu bilik, maka barulah kita timbang semula jisim mangkuk pijar bersama dengan penutup bersama dengan kandungan. Kandungan kat sini, okey, mg dah bergabung dengan oksigen dan jisim kita akan perolehi misilah lebih berat berbanding sebelum sebab oksigen dah masuk bergabung dengan magnesium. Okey. Jadi kita ulang. Macam mana kita tak, nak tahu semua 10 cm okey magnesium itu sudah bertindak balas dengan oksigen, maka kita kena ulang proses panah sejuk timbek. Panah sejuk timbek sehingga jisim tetap diperolehi. Jadi bila kita dah dapat jisim tetap, maka kita pun bolehlah stop. Okey, bolehlah berhenti eksperimen tersebut boleh berhenti melakukan eksperimen tersebut Okay, seterusnya kita dapat mangkuk pijar Okey, katakanlah di sini eh, awak ambil data ni eh. Okey, katakanlah di sini mangkuk pijar ini kita dapat jisimnya adalah sama dengan 38.253 gram. Kemudian bila kita masukkan vitamin magnesium so kita akan dapati gisim dia akan jadi 39.453. Okey 453. Okey. Okay. Kemudian bila kita panah dia so jisim dia akan jadi kat sini 40 2 5 3 okey contoh ni tiga. okey jadi di sini daripada sini apa yang kita dapat so dikatakan apa dia berdasarkan keputusan anda tentukan jisim magnesium dengan jisim oksigen So, kita nak tentukan jisim magnesium dengan jisim oksigen. So, daripada sini kita boleh carilah jisim magnesium, okay? Jisim magnesium adalah sama dengan 39.453 tolak dengan 38.253, okey Cuba tolak untuk cikgu dapat berapa tu Cuba tolak untuk cikgu dapat berapa tu Satu 1.2 dua Satu dua gram okay, Boleh Jadi nak tahu GC magnesium Sini mangkuk pijar dengan penutup Ni mangkuk pijar dengan pita magnesium Maka hok sini tolak hok sini Jadi ni tolak kat sini Dapatlah kita gisim magnesium. Gisim oksigen pula magnesium oksida ni adalah Mg dengan O. Maka kita tolak dengan Mg kita akan dapat gisim oksigen. Jadi nak dapat gisim oksigen 40.253 ni kita tolak dengan 39.453. So dapat berapa situ? Kosopor apa? 0.8 gram Dia dapat 0.8 gram Nanti buat laporan ni eh. okay. okay. so seterusnya Bila kita dah dapat jisim bagi magnesium Maka apa yang kita diminta kita buat Tentukan formula empirik So bila kita nak tentukan formula empirik Sama lah macam tadi Kita buat apa? Kita buat jadual So kita ada Mg dengan O. Jadi step yang pertama kita dah kira jisim. Dia dapat jisim kita letak saja. Okey, magnesium berapa? 1.2. Oksigen berapa? 0.8. Okey, step yang kedua kita hitung bilangan mol. Okey, 1.2 ni bahagi dengan jisim molar untuk magnesium. Magnesium ni CaR dia Mg ni adalah sama dengan 24 O ini adalah sama dengan nebelah So, 1.2 bahaginya 2.4 ok, tolong kira ke cikgu 0.8 bahagi dengan neb lah, okay, tolong kira ke cikgu boleh berapa magnesium 0.05 0.05, kemudian oksigen 0.05 juga cikgu 0.05 juga Okey maknanya super tak bila serupa, so step yang ketiga Teruslah, cikgu rasa terus kepada Nisbah teringkas Nisbah teringkas, bila kita dapati Bilangan mon ni sama Bilangan mon ni sama, maka nisbah teringkas Akan jadi satu-satu Satu-satu Satu-satu, okay, jadi dia dapat Satu-satu, maka kita pun Dapatlah formula Empirics Adalah sama dengan Mg1O1 dia akan jadi MgO. Formula empirik akan jadi MgO sebab bila kita kira nisbahnya 1 1. Okey. Boleh follow tak cikgu? Boleh. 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 So kita pergi kepada soalan seterusnya perbincangan. Perbincangan dia kata apa tujuan kita gosok vitamin magnesium dengan kertas pasir sebelum digunakan. Okey macam cikgu goyak tadi kenapa? Untuk menyingkirkan eh. Apa cikgu cik cakap tadi? Gosok tu untuk apa? Kat menyingkirkan lapisan untuk oksida. menyingkirkan lapisan oksida pada permukaan magnesium. Okey. Jadi tu kita punya fungsi dia. Okey, ke tujuan dia. Kita gosok vitamin magnesium. So namakan wasap putih. Ada wasap putih terhasil kan? So wasap putih ni adalah magnesium oksida. Jadi kita buat eksperimen ini kita tak si bagi magnesium oksida wasap putih tu keluar sebab wasap putih tu adalah magnesium oksida. Jadi mengapa dikata ulang langkah 6 7 dan 11 dilaksanakan? Mengapa langkah 6 7 11 dilaksanakan? Mana langkah 6 7 11? Cuba tengok. Langkah 6 mana? Apabila magnesium, okey, pita magnesium mula terbakar, tutup. Okey. Lepas tu 6 7 ni buka sekali-sekala. Lepas tu sepuluh kan? Sepuluh kau tak ingat cikgu. Ni. Okay. Sebelas. Enam, tujuh, sebelas. Okay. Sebelas ni apa dia? Sebelas ni ulang proses. Ulang proses kan? Okay. Enam ni dekat kata de, apabila pita magnesium mula terbakar tutup. Okay tutup. Kenapa tutup ni? Okay tutup ni kenapa? Jadi tutup ni adalah untuk mengelakkan. Okay enam ini adalah kita tutup kan? Kenapa kita tutup mangkuk pijak itu? selepas magnesium mula terbakar ini adalah untuk mengelak mengelakkan wasap putih daripada terlepas ke udara okey boleh nombor tujuh tu apa dia pun nombor tujuh okey nombor tujuh apa dia nombor tujuh buka sekali-sekala buat kita buka dah tutup-tutup kita buka pula. Kenapa kita buka? So, kita buka ini kenapa? Ni kita buka ni. Kenapa kita buka? Buka ni adalah untuk membenarkan oksigen masuk bagi pembakaran lengkap. Apa makna pembakaran lengkap? Supaya semua magnesium membentuk magnesium oksida. Okey, magnesium oksida. So, seterusnya, dia kata apa lagi? Dia kata sebelas. Ulang proses sehingga jisim tetap diperolehi. Kenapa kita ulang proses sehingga jisim tetap diperolehi? Ini adalah kita nak pastikan supaya semua magnesium ini bertindak balas dengan lengkap. Okey, kenapa kita ulang proses? Ini adalah untuk memastikan semua magnesium bertindak balas dengan lengkap. Okey boleh bertindak balas dengan lengkap. Jadi sebab itulah kita kena timbang okey sejuk apa tu maknanya kita uh, timbal, uh sejuk apa uh, kita timbang lepas tu kita panah panas sejuk timbe panas sejuk timbe okey sehingga jisim tetap diperolehi maknanya jisim tetap diperolehi ni maknanya magnesium sudah habis dah bertindak balas yang ada dalam mangkuk pija tu magnesium magnesium oksida saja jadi bila tak ada dah magnesium semua dah ada magnesium oksida maka tak ada lah magnesium untuk bertindak balas dengan oksigen lepas tu tunggu punya tunggu jisim itu kekal tidak berubah so soalan seterusnya kat sini dia kata apakah yang akan berlaku jika wasap putih terbebas ke pers persekitaran. Okey, kenapa? Okey, jadi kalau wasap putih tu terbebas ke persekitaran, maka apa yang berlaku? Okey, jisim lah. Jisim mangkuk biji ni akan berkurang lah. Boleh. Jisim mangkuk biji akan berkurang. Bukan mangkuk pijar, mangkuk pijar dan isinya. Okey, jisim mangkuk pijar dan kandungannya akan berkurang. Akan berkurang. Okey, akan berkurang. So, bila berkurang, ini menyebabkan Okey, formula. Empirik. Magnesium. Oksida. Tidak dapat dihitung. Okey. Itu beza dia. Okey. Apa maknanya? Okey, kita tengok sini lah. Okey, jadi tidak akan jadilah 40 ni. Ke okay, 40 ni tak akan jadi. Ni 40 tak akan jadi. Okay, kalau G sin kodubik kodubik mungkin kita akan dapat kurang daripada hok ni. Mungkin sini kita akan dapat 38 point something something. Mungkin 38.300 ke. Berapa? Sebab magnesium dengan oksigen bergabung sudah tubik keluar. Bila keluar maka magnesium pun tak ada, oksigen pun tak ada. Jadi bila 38.300 sini, okey lebih lebih rendah berbanding dengan ada magnesium Maka kita nak kira oksigen lagu mana Tak boleh nak kira oksigen Okey, Sebab itulah kita tak boleh bagi magne, apa tu Wasap putih tu daripada terbebas keluar Okey, okay boleh faham ke tak tu? Boleh, boleh faham? Boleh, boleh. boleh So kalau boleh, awak boleh tengok ni Laporan, okay, ni boleh sediakan laporan lengkap eh Kemudian nanti cikgu bagi masa ke awak mungkin dua minggu lagi untuk awak hantar Okay, sementara awak ambil okay, file yang awak hantar. Cikgu pun tak check list lagi. Okay, siapa yang dah hantar, siapa yang dah yang belum hantar. Cuma cikgu tengok file tu banyak lah. Okay, banyak. Cuma cikgu tak check list lagi. Okay. Ada soalan nak tanya? Ada soalan nak tanya? Ada. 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 cikgu stop dulu record ni untuk record.